Dia nak buat apa lah mula-mula. Awal. Sipuk lagi. Wih, kejap aku. Alamak. Kena ni aku memang mati ya. Oh, okey. Hidup lagi sebe. Kate, maybe. lady. Okay. Kau ada belakang dia pun boleh kena. Baik, sorry. Baik. Oh, yang ni kena dua belakang dia. Untuk kena tu sekali mati tu. Dari undur. Sete.